Menang Aku bayatan kot. Yeah. Oh. Aku ingat lah. So, Aku 7 years younger than Nasir. Aku punya initial mentor semua 7 years lah. Somehow dia macam tu. Nasir was a very enlightening punya figure dalam life aku lah. How so? Daripada dalam arts scene lah. Aku learn a lot. Loloq live. Sebab Loloq aku kenal jauh lebih muda. Loloq sebenarnya dia punya younger brother, aku punya best friend kat sekolah. Younger brother dia? Aku punya classmate kat sekolah. Aku kenal masa aku umur 13 tahun. Tingkatan 1 lah kira di Singapura. Daripada dia lah kenal Loloq. Dan situasi tu pun pelik tau sebenarnya. Macam mana cerita ni? Aku ni suka baca buku tau. Aku ni macam sponge gitu. Semua nak tahu lah kan. Jadi satu hari tu adik Loloq cakap dengan aku, Wan, gua rasa lu jumpa abang gua. Mesti suka bual dengan dia. Saya kata, okey lah kan. So, one day dia bawa aku jumpa Loloq lah. So, bila start bual tu, Loloq cakap dengan aku, betul. Lu cari satu cerita, apa saja buku yang lu nak baca dia. Lu cerita separuh jalan, aku habiskan dia. So, aku fikir apa cerita aku nak korek ni. Aku fikir okey lah. Tengok muka Loloq dia ragat ni Muhammad ni dia baca ke tak. So aku check Greek mythology tau. Mitos Greek kan. Mitos Greek daripada Iliad dia pun Homer kan buku lah. Okay. One of Ulysses One of Ulysses punya journey tau. Bukan the story of Ulysses tau. One of Ulysses punya journey bila dia jumpa the witch Versi tu. So aku cerita kat situ saja, aku suruh dia habiskan. Dia habiskan. Hai. Daripada situ aku jadi good friend dengan dia. Aku ingat aku 17 ke 18 lah. Kawan dengan adik dia, lepas tu daripada adik berkawan dengan abang. Okey relation tu macam adik-adik dia macam kita kalau berkawan dengan orang, kita berkawan dengan abang orang, kita macam tak boleh. Adik dia still a very good friend of aku. Dan almost every time aku balik Singapore, aku jumpa dia. Still sampai sekarang. Wow. Dan diorang pun adik-beradik bonding dia lain macam sikit. Lain macam sikit. Dia bonding pun lain macam sikit. Macam lain macam tu sounded pelik macam tak macam orang lain. Tak common lah. Alright. Diorang bonding adik-beradik pun tak common lah. Teringat Leo Tolstoy punya opening line. Anna Karenina. Every family suffers unhappy differently lebih kurang. Boleh cakap macam tu lah. Tapi benda tu satu pengalaman lah kan. We really have their own reasons to face something. You face something dalam kau punya life for your own reason ni. Then kau kena learn to understand why it happens to you lah. Aku move to KL pun umur 25. Lambat. So one thing I learn lah kan, in anything kau buat tu kau kena do your best. Give your best. Kau kena give your best. Kau sampah pun kau kena give your best. Supaya kau tak look back dengan regret. Ya. Pasal benda tu mungkin bukan sesuatu yang kau end up to be. Tapi setidaknya kau learn something from it. Daripada kau buat sesuatu tu separuh-separuh. And then kau look back, alamak. Aku tahu aku buat lebih baik ke. So anything kau buat tu kau kena do your best. It is worth dia punya lesson. Worth the lesson. It's a very good advice, bang. Bang, you have reached a point in life where you
can share your wisdom with others. You, I, there are many amongst us yang tidak sempat reach this age and to share some sort of streetwise new wisdom. And the best thing about people like you is that you have lived life with Malaysia's celebrated people. You have seen, people like M Nasir, people like Loloq, ramai lagi. You work with them and you have seen them I tell you, kerja. okay. I have a son. Dia main piano. Dia 23 shop on classical piano lah. Wow. Dia baru habis diploma lah. Bila kita cakap pasal practice, bila dia tak expose to the celebrated orang dan cerita-cerita orang-orang yang hebat, dia tak nampak apa tu kepayahan usaha tau. How much do people have to give to reach that point? Nah, itu yang selalunya awam tak nampak, tak tengok. Tak. What it takes tau. Aku kenal Loloq ni lah. Put talent aside lah. Talent is talent. Tapi gosok macam mana pun kena gosok je lah kan. Sampai kilat. Macam Loloq, aku bukan hanya duduk dengan dia masa dekat KL je. I mean, day and night. Tengok dia ketawa menangis dalam hidup. See? Dan dia belajar menulis tu dengan buku Nahu tu. Bahasa Melayu tu. Dia bermula. Dia beli buku Nahu, belajar situ juga. The very basics of bahasa Melayu. Dia ada belajar. Tapi, dia punya reference tu disebabkan dia mungkin inquisitif macam aku. The reference of books tu punyalah banyak. Dia punya subject matter yang dia expose pun banyak. Kehidupan yang dia lalu, meeting different levels of people dan pergolakan dalam dia lalu hidup tu pun banyak. Jadi modal dia banyak. And then dia love music. Dia study English lyrics, poetry ke, dan of course novels, buku. Jadi reference dia banyak. Kau tak percaya daripada banyak dia macam mana. Lepas tu dia experimental loh. At one point, yelah kau pernah dengar dia pun masuk, kunci dalam bilik, baca buku. Dia nak trip tu. He wants the trip. Nanti dia keluar dari trip tu, kan ada cerita aku. Dia experimental. Jadi bila dia tulis tu, bila dia punya skill tu menjadi, dia macam extension dia punya isi to flow tu. Experience to flow bila dia punya skill tu. Aku taklah expect everybody to go through like that. Yeah. Tapi it's a choice lah. If you want to be good, macam aku cakap anak aku, if you want to be good, it's a choice lah. Tapi kalau kau tak celebrated, jangan komplain lah. So what it takes tu, senasi kan, apa dia lalu daripada street. Macam tu lah. Aku duduk dengan kerja dengan Nasir ni, dia boleh buat 5 lagu, confirm songs in an album, one shot. Pun pernah. Aku ketawa. Tengok. He's so good in his craft. Yeah. He is so good in his craft. But it seems like so effortless, bang. Macam it's so not fair towards the rest of mankind. Kita tengok effortless, sebab kita tengok celebrated per time. Kita tak tengok what it takes per time. Kita ingat tu just pure talent. Tak. No Bukan. Dia telah asah benda dia sekian lama dulu-dulu ke. Ya. Tapi practice pun ada cara. Maksud? Jangan lupa.
there is always the best way in doing something. Carilah apa yang terbaik untuk diri kita. Yeah. How to practice pun ada cara. The best way to Yes, practice. of course. Semua benda ada cara. Correct. Semua benda. And what suits you best, use it. Jadi, what it takes tu yang orang tak tengok. Orang tengok semua dah jadi je kan. What did it take to be M Nasir, bang? Why do you want to be him? I mean for him. For him, yang, macam mana? What did he take to be himself? To be that good? To make music, to understand music, to create music seems effortless. Live his fullest fate. Aku dengar. Live his fate. Live his fate to the fullest. Live fate to the fullest. Macam mana tu? Live his fate to the fullest. Yalah, aku selit je perkataan fate tu. Tapi he lived a full life. Oh man. He lived a full life. Lepas tu, dia love dan honest dengan dia love, dengan dia art tu. Dengan dia art tu. Yeah, dia honest. Dia very honest, dia love betul dia art. Dan dia bukan muzik dia, kepala otak dia tu. Tapi? Dia art as a whole dia. Right. Understanding art as a whole, eh? As a whole. Aku duduk dia berbual dulu. Semua benda itu kita bual kan. Nak lagi dengan Loloq. Dulu lagi. Semua benda dibualkan, di apa? Diperbincangkan. Dibincangkan atau dipersoalkan. Dipersoalkan. Ya. Yeah. Dipersoalkan. Yeah. Dan diperhalusi lagi. Ya. Yeah. Selagi boleh. Tapi aku sangat appreciate moment tu. Cherish. Sebab apa tau? Sebab apa? Sebab apa? Benda tu kita secara tak langsung bentuk kita punya engine tau. Aku younger, aku bentuk aku punya own engine tau. Untuk engine of thought, engine of how to do things, how to sebab even macam aku will take aku punya studio punya troubleshooting itu aku punya project implementation. Contohnya lah, okay? I will use the engine knowledge dalam studio untuk kerja aku right now. See? So something happens, aku just back ini how aku akan analyze. Macam tu lah. So dalam course environment dulu tu, dia membentuk satu engine untuk sesuai untuk diri aku. Macam mana? Lebih kurang macam tu lah. Ya. Approach untuk menyelesaikan masalah-masalah lain dalam kehidupan ni. Contohnya lah kan. Meaning, aku take the best out of the moment lah. For me. Ya. Aku tak akan boleh jadi Loloq atau Nasir. Aku boleh jadi diri aku je. Correct. Or the best of diri aku je. Yeah. Yang penting, how I feel later part of my life. Yang paling penting. Pasal dia bukan apa aku have sih. But apa aku akan rasa. Bila kita ada ilmu kan, dan ilmu tu ilmu yang baik, beneficial untuk orang atau keadaan tempat, tak kira kan. Itu automatically akan bawa rezeki, Habib. Yeah. Tak perlu bimbang lah. Janji kau tak menipu orang, tak layan orang. Kan? Automatic. So other than that, macam mana kita rasa bila kita dah makin age kan. How we appreciate life lah. What we feel lah. Jangan waste it lah. Jadi along the way tu, that's how aku bentuk lah. Discovered. Hidup. Tentu lah. Discover things, learn, and then make myself better. Yeah. Tapi along the way macam-macam cerita lah. Yeah.
Itu yang bestnya, cerita-cerita tu yang mendewasakan, yang menjadi pengukur sebenar usia kita berapa. Ya, kan? Hmm. Tapi apa yang kita tinggalkan penting lah. Maksud The legacy tu penting lah. betul. The legacy pun reflects who we are. Ya, saya tak pernah sampai stage tu memikir Itu pasal pun legacy lagi. itu pun penting lah. Cuba abang elaborate sikit bang, kenapa pentingnya legacy tu kepada ke pendirian, kepada diri kita. Dia tak, I mean, legacy ni dia macam attributes tau. Contohnya kan, kalau kau belajar tentang kejujuran, cikgu sekolah ajar tentang jujur lah kan. Bila agak masanya kau benar-benar memahami kejujuran tu? Atau kau dah belajar lah. I don't know how Bila to kau answer. bila kau jadi jujur lah. Meaning, ya, lesson tu dia dah bukan di kepala tau. Dia jadi the whole tau. Dia menjadi karakter. Jadi dia jadi dia macam juga legacy. Apa yang kau tinggalkan reflects who you are lah. Especially generasi kan. Pasal itu a part of you kan. Ya. Tidak banyak orang yang tinggalkan legacy bang. Tinggalkan anak bini, tinggalkan anak, adalah. Tapi real legacy selain daripada zuriat dan DNA, tak banyak orang tinggalkan betul-betul apa-apa. Manusia mati meninggalkan Yeah. nama, harimau mati dengan belang. Sebenarnya tak ramai manusia mati tinggalkan nama. Nama-nama kita semua akan dilupakan dalam sejarah sejurus selepas kita mati. Anak-anak kita pun macam legacy juga. Ya. It reflects who we are juga. Sebenarnya lah betul. Tapi nama tu penting ya? Soalan yang betul. Okey, saya cuba nak jawab soalan abang ni. Saya rasa lagu yang paling salah sekali dekat Malaysia ni penulis bukan kerana nama. Saya rasa lagu tu patut kena ban. Lagu tu salah tu. Sebab apa? Disebabkan kau tulis berkaitan nama lah, kau takkan ke mana. Dan ia adalah ajaran sesat pada saya. Kau kena, kalau kau nak berjaya dalam dunia artistik ni, kau kena tulis, kau kena build nombor satu, reputation. Your reputation will precede you. Your reputation. Oh, nama M Nasir. Ini belum judge lagi work dia ni. Oh, ni M Nasir buat mestilah bagus. 50% dah dia punya permarkahan dah ada kat situ. Lepas tu baca sikit lagi, faham tak faham orang, kita pun tak tahu judge yang nak judge dia faham. Tapi because of nama dia tadi tu. Jadi kebenaran bukan kerana nama tu salah. Kita kena build nama kita, reputation kita. Jadi barulah bila before kita sampai ke satu bilik persidangan ke, orang semua dah macam bersedia untuk dengar kita. Soalan. Ya. Nasib buat kerana nama ke? Passion lah. Kita buat sekarang ni kerana passion, tapi along the way kita understood yang it's important to build. Put aside. Because sekejap. Pasal kita cakap pasal karya tu. Ya. Dan kita cakap pasal karya tu saja, betul? Kita kena bagi the best. Jadi I know. Kita tak nak bagi yang tak best. Because nanti dia memalukan nama kita. Ya. Okay. Faham. Soalan aku tu tadi. Nasib buat tu kerana nama ke? In the first place, yang bermula masa dia buat dia naik tu. Dia buat kerana nama ke? Agak-agak kau. Ada mungkin probably 10% lah. Saya tak percaya kalau dia langsung tak ada fikir pasal nama. Saya percaya at least kena ada. Okay. Even though kau kasih 10% tu, okay lah. It's pretty low lah. Okay. Kalau bukan kerana nama, kerana apa?
kerana minat, kerana kasih sayang, kerana cinta. Kerana passion, Ha. kerana seni tu, Ha. kerana Kan suka buat benda tu, apa semua kan. demi kasih Okay. sayang. Okey. Bila dia buat bukan pasal tu, bukan pasal nama lah juga. You see, bagi aku lah kan, artist should not think like that. Should not think like how yang Like what you said. okay. Plan about ini apa. 10% okay lah. Because 10% tu, 10% tu, sebab kena makan. Kita human, kita kena makan. We have to live, kena buy clothes kan. Anak bini makan kan. 90% tu kena kasih. Kena kasih maximum. For the work, untuk karya tu. Never ever kasih yang planning tu lebih daripada karya tu. Faham? Sikit banyak saya. You will lose the honesty. And people will know. Dan dia akan jadi legacy. Kalau 90% tu diberi. Jadi bila dia dah naik, yang kau cakap tu kan, oh ni Nasir lebih lama, 50% dah menang. Awak something kan tadi? Lebih kurang Pasal legacy tu. Pasal dia dah setelah dia kasih 100% setelah dia kasih 90% atau 100%. Faham, betul. Faham, betul. Setuju. Baru maksimum. Very I think it's a choice lah. Aku tak force kau pun. Tapi macam tu lah aku tengok hidup. Aku nampak lah. Sebab aku cakap kau nak the cost tu of the celebrated tu. Itu cost yang penting. Kita tengok cost tu. Perjalanan tu, kejujuran tu, effort tu. Supaya persoalan-persoalan macam ni dikurang sikit. Dia tak ada persoalan macam ni. Ya. Jadi kau sendiri tahu. Ya. That's why I say only we lie to ourselves. Ya, faham. Jangan kena trap tu. Pasal bila persoalan tu keluar, benda tu semua signs of insecurity tentang kekurangan kita untuk berkarya. Atau bukan untuk berkarya, kekurangan kita berkarya, kelemahan kita berkarya. Not good enough. Which we refuse to admit. Which we should admit and make ourselves better. Sebenarnya kan, tak ada heran sebenarnya. Bagi aku bukan celebrated pun. Yang cakap celebrated tu bagi aku bukan celebrated pun. They get what they deserve. Yeah. Diorang pay their dues. Diorang kasih to be where they are. Tapi kalau kita nak cakap pasal talent dan fate dan package apa kan. Tengok cerita Mozart tu kan. Tengok cerita Mozart tak? Mozart mana satu? Amadeus. Amadeus, ya, tengok. Abraham. My favorite movie, top 10. Macam tu lah. Dia nak challenge kan, macam tu lah. You have to find yourself instead of sibuk nak pergi compete dengan people. Sebab apa yang kau tinggalkan tu, apa yang kau, aku cakap tadi nak nasi legacy tu kan. Sebab orang kasih dia 50% up lah. Because dia dah ada legacy of dia dah tinggalkan good quality. Benda-benda yang ada quality, yes. Yeah. Orang nak persoalkan pun malas.
Seriously kan. Kalau bukan nasi lah kan. Yang dekat Luncai tu yang aku bekerja. Lama aku tinggalkan Luncai kot. Kenapa? Whatever comes out daripada nasi bagi aku kan. Usually will sound good. Aku kasih 90% lah. May not be hits. Tapi mesti sedap. Mesti ada taste. Ada flavor. Cuma nak expand atau extend benda tu atau tak je lah. Tapi macam tu lah. Maknanya dia tahu apa yang sedap. Apa benda tu Memang taste Ha? dia dilahirkan dengan punya taste ke? Tak. Kau kena ada banyak reference. Kena ada banyak reference. Kalau kau boleh dengar apa yang dia dengar dulu, yang subconsciously ada 7 note dia tau. Ada 7 note, ada berapa semitone? Mana? Lebih daripada tu slur je lah kan. Slur kata itu saja ada. Itu je ada. Pusing balik itu je. Tapi rujukan itu banyak. Rujukan bermacam-macam. Lepas tu benda tu dah masak. Dia dah master benda tu. Dah masak. Dia dah masak. Dulu bila time-time ikut nasi dulu kan, yang nak berbual, ada satu lagu keluar kan, macam background music kan. Nanti time tu dia tanya, kau dengar lagu ni ke? Kat mana sedap? So aku cakap Pak ni kan. Dia. Maksud tu aku guna formula tu juga kadang when I teach people tau. Or talk to people. What is a good cook? Aku tanya kau. A person yang tahu makan. Yelah, tahu makan lah. Tapi what makes a good cook lah, Amir? Dia ada, okay lah. I guess dia ada reference of simple. Answer dia very, very, very simple. It's a very basic thing. Boleh buat kau tambah lagi satu pinggan? Dan dia dulu kena tahu apa rasa sedap. Right. Kalau dia tak tahu apa rasa sedap, macam mana dia nak buat benda yang sedap? Right. Okay. You got to know first. Apa yang sedap, apa yang bagus. Got to know first. Of course lah. Kalau tak, how are you going to recreate balik benda sedap tu? Yeah. Macam tu je lah. Itu mestilah first rule. Kalau tak, baik jangan jadi tukang masak. That's what differentiate chef, cook. Right. Jadi taste tu dia dah masak, dah matang kan. He really know what is. Dia bukan hanya tahu apa sedap tau. Dia dah kenal orang yang mendengar. Dia dah kenal orang yang dengar. Untuk feed dia orang dengan apa yang sedap. Right. Dari segi pendekatan dia dah lama lah. Pendekatan dia, dari segi ritma dia, dari segi macam-macam lah. Dan suara yang macam mana yang sesuai untuk lagu yang macam mana. Jadi benda tu wholesome lah. It's just like a cook lah. Macam tu je. Tapi to be that person tu, kau imagine lah rujukan dia. Benda-benda yang dia bila dia lalu dalam kos perjalanan itu, dia kutip pengalaman dan belajar. Ya. Pasti bila dia lalu dalam hidup dia mendengar, buat kerja mendengar tu, setiap benda yang dia dengar dia jadi rujukan dan belajar. Jadi dia cepatlah. Sebab saya kata tadi, praktis pun ada cara. Itu pun perkataan Nasir. Praktis pun ada cara. Praktis pun ada cara. Yes. Aku kutip.
Yes. You got to be fast. Kutip. There are very important keywords dalam orang-orang yang pengalaman ni. And use it. Pasal you can apply that for anything dalam hidup. Okay. Jangan miss benda-benda tu. Itulah mahal tu. Kadang-kadang kongkang-kongkang lama berbual tapi Apa datang? satu potong ayat kecil je kita take yang Take away. macam tu lah. Yeah. Aku make full use. Itu cakap mahal lah orang tu. Pasal ayat macam tu hanya datang daripada orang yang ada pengalaman ya. Orang tak pengalaman. Kau, up to a point now kan, kau dengar, kau dah boleh kenal lah ayat keluar daripada orang tu, orang ni pengalaman lah atau tak kan. Mahal benda tu. Kau tahu benda tu datang daripada orang dah lalu tu kan. You got appreciate lah. Live and learn. Loloq dengan Nasir, macam manakah dua perbezaan paling ketara antara dua karakter ni? Dia age dia dekat lah. Age dekat satu, dia complement each other dengan dia orang punya zaman, pengalaman. And subject matters. Subject matters yang diorang complement each other tu luas. They can speak about almost anything yang jadi satu equally cabar-mencabar lah. Macam tu dia punya. They challenge each other very well in almost all subject matters. Not just compliment, but they challenge each other. Challenge bukan in a way challenge dia negatifnya tak. Ya, faham. In a good way, constructive way. Dia ni tokok lagi, dia tambah lagi, dia naik lagi. Aku duduk sebelah kutip lah kan. Ya. Mana aku celah lah. Sebab aku dengan Loloq, jadi background tu pun ada. Jadi nak kutip pun senang lah. Cuma I don't write lah. Aku rasa kalau aku boleh write, aku write a lot ya. Tapi bukan bidang aku lah. It's not my field lah. Okay. Dalam setiap watak-watak sejarah atau watak-watak hebat yang fictional ataupun real, dia sentiasa akan ada dua watak. Bukan protagonis dan antagonis, hero dengan villain, tetapi Don Quixote dengan Sancho Panza contohnya. Siapa lagi? Dia mesti ada sidekick dia. Batman dan Robin. Superman dengan Superman tak tahu apa. Dia hebat sangat tu, yang boring pasal dia tu. M Nasir dan Loloq, adakah mereka berdua satu watak Don Quixote dengan Sancho Panza ataupun tu sebab kau tengok Wak Dogo tu. Maksud macam mana? Saya tak berapa menghalusi Wak Dogo. The king and the jester. Macam tu lah. Dalam King Scott tu ada jester lah. Loloq tak boleh jadi king. Dia bukan watak king pun. Anyone will know that. And would he be a jester then? Siapa? He is always the jester. He is always the jester. So was the jester. But that's not a bad thing. Sometimes the jester is the protagonist. Jester ni kan, dia je boleh lepas dalam King Scott tau untuk mengejek raja. Right. Tapi gambaran ni hanya gambaran within people who understand ni.
Kalau kau tengok watak Loloq, dia boleh lepaskan dengan siapa pun. Betul. Kalau nak belasah Aziz ke siapa ke apa, dia hambat dia kan. Dia lepas je. Bukan M Nasir. M Nasir tak boleh cakap macam tu kan. People take him as very serious. King kalau cakap kan, keluar ada macam bertitah lah kan. Macam tu lah. Interesting. Dah, keadaan tu datang macam tu. Tu pasal kau tengok album Nasir yang first kan, solo kan. Seluka Segala Melayu tu. What's that about him? Loloq? Pas itulah time aku dengan Loloq sampai. Sekali lagi bang. Itulah time aku dengan Loloq sampai first. And then that was one of the first few lyrics Loloq tulis. Seluka Segala Melayu tu. Tu antara yang Segala tu kan. badut. Segala tu kan jester. Ya. Betul tengok lirik tu tak ingat lah. Tak ingat. Sekali lagi. Dalam Istana Melayu ada jegela ke? Sebab cari jumpa Wak Dogo. Istana Melayu tak ada ke? Istana Melayu pun kita tak tahu macam mana sebenarnya kan. Aku rasa tak ada kot. Tu sebab ada watak Wak Dogo tu. To reflect the gesture. Saya completely lost sekarang. Macam mana? Saya completely tak faham sekarang ni. Dah lost. Itu sebab Luncai Emas tu. Watak Wak Dogo tu digunakan. Untuk? Pasal tak, sebab tak ada gesture tu. Alright. Kita ada gesture kan? Kita tak ada kan? Kita ada Wak Dogo lah. Tak ada. Kita kena create Wak Dogo tu is a fictional character. Yelah, tapi daripada wayang kulit punya kisah. Tetapi yelah, Wak Dogo tu sendiri adalah satu fictional character yang tidak berasaskan kita punya culture. Kita punya culture tak ada Wak Dogo kan? kita punya culture tak ada court jester. Kalau khusus Melayu, setahu aku punya tak ada lah kot. Saya rasa tak ada pun. Tapi not that I know lah. Ya. Because kita tak boleh mencemar duli, kita tak boleh sengaja mencemar duli, hanya duli je boleh mencemar duli. I mean, I'm not talking about now. I'm talking about in the past. But for now, who cares? Yeah. I mean, yeah. Dia nak create symbol lah kan. Jadi as a whole, ni aku punya persepsi lah. Yeah. As a whole, Luncai Emas tu is more or less gesture jugalah. If not rebellious, orang yang boleh kasih more insight dan boleh lepas. But Nasir tak boleh take wholesome role of that. Right. Yeah. Slowly, I'm getting much more better understanding of what you're trying to say. Yeah. Yeah. Jadi kalau peranan tu peran Loloq, cuma dia bukan something which is not, I mean, benda tu pun sesuatu yang plan. It's not planned. No, it's not planned. It's not really okay macam ni plan ke tak ada. Yeah. Somehow bila duduk tu, more or less understand the scenario macam tu lah. Yeah. So it's more into place lah. Sebab
tu a significant figure kat situ. Yang more or less drive Nasir. Okay. So, if it's not the jester kan, it may be Merlin ke apa lah. Ya. Kalau dia bukan the Tapi jester, dia somebody lah. Tapi somebody yang the king. very close to the king. Macam tu lah. Tapi at the same time pula, the significance logo tu sebagai jester lah, so to say, memberi self-licensing of what karya-karya yang keluar daripada Luncai Emas ni tau. Memberi Sebagai license kepada sesuatu self-license lah, I mean. Ya. Membenarkan apa Jadi, sekali karya pun. itu membenarkan lah, macam dia give significance to karya yang keluar tu, dia lebih special lah. Pasal yang datang tu daripada somebody yang tengok banyak benda, banyak keadaan hidup yang tengok, pandai ke? Tak pandai ke? Pandai ke tak pandai ke Wadogo ni? Macam jester ni kan. Dia tahu everything dalam court. Dia tahu rahsia menteri ni, rahsia menteri tu apa. Tiba-tiba saya terfikir, Singapura dilanggar todak. Kalaulah yang memberi idea pacak patang pisang tu adalah seorang court jester, dia tak kena bunuh dah. Tapi dia bukan court jester. Dia kabarnya Hang Nadim dalam kisah ni. Justru dia pun dibunuh. Kalau dia seorang badut, dia jegela, dia dah jadi bendahara dah eventually. Politics lah. Itu politics. Ya, kita cantas dia dulu sebelum dia memegang tampuk pemerintahan. Nak selamatkan tempat masing-masing. Nak selamatkan tempat masing-masing. Dia takut legacy. Legacy dia habis. Initially, I want to talk about Rastari. I want to talk about early days of Luncai Emas. I want to talk about M Nasir buat kerja macam mana. And we almost tak cakap pasal benda tu sangat-sangat. Kita cakap about something else. Kau 14 tahun kau dengan Nasir, tak tahu ke Nasir kerja macam mana? Of course, yeah. Macam tu lah. Patut antara kita dua, kita boleh skip that subject kan. Why aku leave Luncai? Aku guess it's time lah. It's time because aku rasa dah macam peak lagu-lagu meleweh dengan apa ni, aku rasa macam dah. Sebab kita engineering kan, it's a supporting part of the creative punya ni tau. Wow. So kalau kreatif tak change, engineering macam tu je. Sebab aku cakap tadi, kalau bukan dekat Luncai tau kerja lama aku tinggal kot. Langsung tak ada creativity tak, langsung tak ada craftsmanship. Dalam aku punya set, kita macam mencari meaning tau. Always. That's right. So I guess bottom line sebenarnya ni kita kena create itu meaning sendiri. Just at that time macam-macam lah kan, but then it was the time lah. Some experiences are best left unsaid. Aku tak apa kau dengar lah ke apa kan. Saya pun tak tahu apa yang saya tahu dan apa yang saya tak tahu. Really, saya tak tahu apa yang saya tak tahu pun. I mean it was a good time to live lah. To be honest, I tak tahu apa, tak tahu apa kalau ada apa-apa story antara series. I don't know. I don't know. It's as I said, there are two good lessons. Right. Things don't happen as they happen. You don't become better people. Right. You don't learn. Yeah. So it is not important pun. Nanti apa tak best. Kalau apa-apa yang orang salah anggap pun tak best. So it was a good time lah. That's all I can say. Faham.
I don't want to pry into that so much pun. Uh, tak penting pun. Ya. Tapi dan antara benda yang saya akan ingin tahu ialah bagaimanakah permulaan Luncai itu tadi tu. Bila you came with Oh. Loloq satu ketika dulu, you Actually, aspire Luncai belum lagi. start. Ha, Luncai belum start lagi. to create Rastari tu kan. Lepas tu Yeah. dan pembentukan Luncai, who was the sound engineer back then, then you belajar macam mana nak jadi sound engineer, dan macam mana perjalanan tu lah, cerita-cerita dalam perjalanan tu. So I think sikit banyak walaupun saya nak have this kind of a weird conversation, this random conversation, sikit sebanyak pun saya ingin bekerja sebagai seorang pengumpul maklumat dan pengumpul sejarah muzik Melayu. Dan sejarah muzik Melayu ni berada di tangan you juga, because you were there back in the 90s to start to build Luncai Emas, and Luncai Emas telah created numerous historical songs and moments kan, yang membentuk sikit sebanyak kenegaraan Malaysia ni dari segi pop culture dan khazanah budaya bangsa. Yeah. So you were there. So it's very important that I have that conversation with you, particularly about that moment. When I first came, Luncai belum lagi. Nasir dia involved dengan arwah mengenali. Satu label Mata Hatinya masa tu. Apa pergolakan aku tak ingat lah. So bila dia incorporate Luncai tu, aku ingat lagi kat rumah aku. Serius? Rumah sewa aku dekat Taman Qpex tu. Dengan Loloq, dengan semua. Talking about the new company lah. So they decide to incorporate nama Luncai Emas tu. How? Apa nama lagi? Aku tak ingat lah. There were a few choices of names masa tu. Antaranya yang you boleh recall? Langsung tak ingat aku. Okay. Kenapa Luncai Emas? Apakah itu Luncai Emas? I don't think I can answer that lah. You won't answer ke? Tapi kalau you can remember. Tapi kalau persepsi aku kira to put a character yang mungkin tak mahal bagi orang biasa menjadi sesuatu yang istimewa bila ada perkataan emas tu. Possibly lah. Wow. So, yelah kalau cakap Luncai tu bukanlah satu karakter yang besar ni dekat Melayu punya ni. Tapi bila kamu emaskan dia jadi something yang agak signifikan. Kepada orang biasa. Itu persepsi aku lah. Yeah. I don't see anything else lah. Yeah. Nasir tu. Nasir came up with that idea and concept. Luncai ada Nasir atau Loloq lah, atau both of them. Loloq memang tu aku ingat Nasir. Loloq memang daripada early days penubuhan Luncai Emas Ya, dengan aku lah. Wow. Dengan masa tu dekat rumah aku duduk dengan Loloq sekali rumah sewa tu. Bang, ada satu watak lagi bang yang sering saya dengari dan saya pernah bertemu dengan dia juga. Omar Zahran. Siapakah dia? Dengan rumah saya dia. Oh, dengan dia sekali. Omar Zahran. Omar Zahran is a good friend. Kawan yang baik. Tapi satu watak yang aku tak boleh nak explain lah. Dan dia adalah orang yang berada awal-awal dalam penubuhan Luncai Emas. Sekali. Dia antara the working engine, antara main working engine dah. Dia Omar Zahran ni. Ya. Satu karakter yang important lah pada saat pembentukan masa incorporation tu, yes. Wow. Satu watak yang kena dipertemuramahkan juga ah. Yelah kalau dia sanggup lah, kalau dia. Faham, betul lah. Betul lah. Interesting. Kau boleh tanya lah, okey lah. Pasal nak contact dia pun susah kan. Kadang dia message aku, kadang last dia message aku kan sebelum raya. Baru ni lepas tu hilang lama. Dia seorang pengembara. Aku agak kau akan tanya tu. Dah agak dah. Kenapa? Kau cakap satu lagi karakter baru. Aku dah tahu dah. Kalau pasal Luncai Emas memanglah tak ada lagi lah.
Oh. Tapi, where do you get the name? Memang because saya pun selalu ke Luncai Emas. Jadi kadang-kadang memang akan ada nama-nama yang akan timbul lah, Omar Zahran. Dan antara cerita yang nama dia pun kuat kan, Omar Zahran. It's a very strong name. Omar itself a strong name. Zahran kat situ. It's a name that you should remember lah. Walaupun you tak kenal orang ni macam mana. Lepas tu dia punya reputation sebagai dia punya penulisan. Bila dia tulis proposal dengan bahasa Melayu dia, dengan penggunaan bahasa, choice of word itu very very strong, seperti nama dia juga, Omar Zahran. Jadi karakter tu macam membentuk satu visual. Saya pernah jumpa dia sekali. Ya, masa dia kan bukan di KL atau di Klang Valley. Masa dia datang sini kebetulan saya jumpa seseorang tu datang dengan dia. So, ni ya. So, I had about 2 hours conversation dengan dia juga lah. Kadang-kadang untuk mengenali seseorang tu, saya percaya you kena cakap dengan dia dan you kena dengar cerita pasal dia daripada pihak ketiga juga. Baru cerita tu macam lengkap kan. Tapi semua orang yang berada yang associated dengan Luncai Emas adalah orang-orang yang ada karakter. Memang kena ada karakter kan? Mungkin pada masa tu diperlukan macam tu lah. Pada masa tu. Mungkin. Antara nama yang macam early days tu lah, selain daripada you all semua Loloq, ada Usop Gopaltasa. Even sekarang ni macam torture pun. Memang satu nama yang karakter lah kan. Saya ni antara generasi baru yang terlibat dengan Luncai Emas ni. Saya datang ketika Loloq di akhir hayat dia. Saya sebenarnya dengan M Nasir, saya, M Nasir dan Loloq, kami the last time being together ialah 3 minggu sebelum Loloq meninggal. 3 minggu sebelum Loloq meninggal. Maknanya saya dengan M Nasir, kami sama-sama terakhir jumpa Loloq bersama. 3 minggu sebelum dia meninggal, kami bertiga duduk di office Abang Nasir. Kita berbincang pasal satu projek untuk membuat kembara generasi baru punya projek lah, yang sampai sekarang tidak take off lagi. So kami berbual 3 orang, watak-watak yang kami created together. Saya, Loloq dengan M Nasir borak-borak. Kena ada watak ni apa, macam mana karakteristik dia. Watak ni macam mana karakteristik dia. Lepas tu Loloq terima phone call. Dia masa tu seminggu sebelum tu dia masuk hospital. Yang kali terakhir kita orang jumpa, kita borak dengan Loloq tu. Lepas tu Loloq terima phone call wife dia. Lepas tu dia cakap, awak kena balik dulu lah. Nak hantar bini awak pergi klinik, dia ke hospital ke apa. Sekejap lagi awak datang balik. Kita pun sekejap lagi kita datang balik. And then we never get to see him. That was the last time. 3 minggu. Saya cakap tadi ialah saya berada di Luncai Emas berkawan dengan M Nasir ialah di waktu lain kehidupan dalam journey of M Nasir itulah. I don't get to see you so much. You know, the only time kita jumpa ialah di ketika perkahwinan seseorang. Selalu ya. Ataupun sambutan hari raya ke apa, itu yang kita dapat bertemu dan perbualan kita pendek-pendek je. But Wan Rastari ialah satu nama yang kita tahu. Dia dulu sound engineer sini, dia lah yang buat tu, dia yang buat ni. Kalau dia yang bantu M Nasir buat projek-projek lagu-lagu yang tu ini, lagu ni. So saya tidak berkesempatan untuk berada dalam those circle of seniman. Dan bila saya terus terang cakap, bila saya duduk di Luncai Emas, at times saya rasa macam saya seorang pretender. I'm not a seniman. And then I also at times saya rasa macam saya wanna be, saya nak jadi macam seniman juga, which I don't want to be a seniman. I don't look like a seniman. I look like somebody who's going to golf course ke ataupun martial art punya practice ke, atau nak pergi main bola kat futsal ke apa. Go right full time. Yeah, full time I do. I don't know to do anything else. You besides songs apa? Go like apa? Occasionally saya akan buat skrip. Tapi because when you write songs, when you start to write lyrics, you don't want to do anything else because lyrics senang.
setengah jam, 2 jam, settle. Skrip 2-3 minggu, lepas tu nak kena orang tu approve, nak kena rewrite, Yalah. approve, rewrite. Penat lah buat tu, dapat berapa ciput je, buat apa. Buat lirik lah, best. Sekali buat, lupakan dah, tak ingat dah. Kadang kita dengar lagu ni, kenapa familiar sangat dah. Oh, ni lirik aku ni. Senang. Actually, bila the later part, bila dia dah, sebelum dia pass away tu, aku dah kurang jumpa dia. Actually, before that, aku make a point selalu singgah rumah dia. I will call him first. Nanti I will drop by. Sebab aku balik Stream River. Aku akan singgah rumah dia dulu. Say about 10-11 PM. Nanti sparring dengan dia sampai 3 pagi lah. Dalam 1-2 years tu, aku ingat daripada every week sekali tu dia makin kurang. Because dia busy sampai ke? Dia busy ke before, dua-dua kot. Sampai nak dekat pass away pun aku tak sempat. Dia kadang-kadang nak turun pun tak sempat. Call dia tak ada rumah ke apa kan. Betul. Tapi kalau tak, usually aku make a point singgah rumah dia dulu, baru pergi Luncai. Singgah rumah dia dulu. I mean, both of them macam brother. Of course. Jadi brother kan, both of them. Tapi Loloq ni closer dengan aku sebab dia pun kenal family aku pun kenal family dia. I mean, the real family, immediate family Singapore. Kalau off record, macam-macam cerita dia sebenarnya. On record tak boleh. Ya, faham. So, jadi, that I miss lah. Because there are things yang aku masih nak follow up lagi, nak cerita dengan dia sebenarnya. Antaranya? Ni cerita lain siap, tak boleh cakap. So we talk about a lot of things lah. Jadi kadang-kadang bila cakap tu kan, benda tak habis. Sambung lah. We talk about experiences. Kita cakap experiences and then dia akan share experiences and kita akan comment on each other ni. Itu sebab buat the relationship tu very interesting. Very karakter yang sangat listen Loloq ni. He really listens to you. He listens to you talk. And then they engage. Bagus. And then, untuk aku lah kan. So, very wholesome lah. It's worth 4 hours boleh. Kalau dulu duduk serumah. Can you imagine you sit down and berbual daripada 9 PM sampai pagi esok? Yeah. Sampai pagi esok. Yeah. I had that experience tu. Aku ingat dulu, isap rokok dalam rumah tu, sampai nyamuk jatuh. Asap. Nyamuk berlemas kan? Serius. Ketawa, tengok ketawa. Those were the times. And then it's wholesome. Itu sedap lah. Ya, betul. Engaging conversation, interesting conversation. Itu juga honest opinion because you trust dia macam brother dia. Yeah. There's a difference there. Pasal kenal aku daripada aku in my late teens kan. The relationship tu different. That's why aku sampai sekarang masih close dengan brother dia. Siapa nama brother dia? Rosman.